Udah download belum? Sudah jalan. Wih, gempa sih. Aku sempat ikut sih. Wih, lamanya babi tak main, sial. Ya Allah, ya Rabbi. What the fuck is going on? Jemput pelari macam begitu, jemput pelari macam begitu. Roger-roger kalau. Sekejap. Kaki, kaki. Aduh. Dekat Farah ada? Kaki ada, kaki ada. Nombor tiga, nombor tiga. Ni, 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 ni. Tenron, itu apa sial? Tenron. Aduh. Tempat tu. Eh, jom gerak kau, kau, kau. Okey, lagi ada lagi 30. Kita gerak ni. Ada yang I got supplies. Pegalu, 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 pegalu. Aki dah jatuhkan apa benda? Tu orang. Muka Aki. Kat belakang, kat belakang, kat belakang, kat belakang. Mark the location. Aku tadi med kit rupanya. Tampu tapi kau. Nice, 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 nice. Kima Arin. Help. Oh fuck. Ada orang. Ada orang lagi. Ada sniper, ada sniper. Oh hajar lah. Kau nasib, kau nasib. Nak, aku nak. Aku nampak UMP lah. Aku nak. Run di pasukan tak? Dia. Oh, tu ada orang. Oh. Mark the location. Nice kill. Nice one, nice. Tadi kau panggil ke? Safe zone, safe zone, safe zone, safe zone. Oh, buat apa gila? Kau nak guna kamehameha tu dekat last. Aduh. Kenapa kes? Kenapa kamehameha? Aku tak tiba-tiba kemayang-mayang. Eh, babi tengah menari, sial. Mat, babi. Amba-amba. Mana apa? Tu duduk merangkak. Alah, apa babi? Apa bodoh dia? Ya bodoh, aku tak tahu dia buat apa.